Hello guys! Welcome back to Aima Channel. So, korang tengok video yang lepas ni. Tengok, kalau belum tengok, pergi tengok cepat. Pergi tengok cepat. Okay, kepada yang baru kenal aku, cih, baru kenal sangat. Okay, takpe. Kepada yang baru kenal aku, jangan lupa subscribe, like and share. Okay, today hari ni aku nak buat video. Sebenarnya aku nak buat video makeup. Tapi keadaan tak mengizin aku makeup sebab mata aku sakit sikit sebelah sini. Jadi aku takut nak pakai. So hari ni aku nak buat video reaction. Reaction apa? Stay tuned. So reaction kali ni pertama, look ni ha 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 TikTok challenge. Ini challenge ni dia inspired by Joanna Bhagwani yang buat video pertama challenge latih. Okay, jom kita tengok. Look at me, I put up this song. Joanna Bhagwani. Look at me, I put a show on when I go. Look at me, I put up this song. Look at me, I put a show on when I go. So guys, video kali ni sampai sini je. Tak nak buat panjang sangat sebab aku nak jaga anak aku lagi. Nak tengok-tengokkan dia ni. So jangan lupa subscribe, like and share. Jangan lupa follow IG aku kat bawah. Bye. Jumpa ke next video.